masuk dia. Dia dah masuk. Lepas tu tolak motor ke depan ke belakang. Bagi ni lah. Sampai macam ni. Dalam keadaan macam ni, crankshaft berpusing. Jadi crankshaft sensor tu dia normal balik lah nanti. Try buat macam ni. Dalam keadaan motor tak hidup lah, try tolak macam ni. Lepas tu free gear. Try start macam biasa.